Gaharu Utara Dalam. Gaharu Utara Dalam 6. Gaharu Utara Dalam 1. Jalan Gaharu Utara Dalam. Gaharu Utara Dalam 2. Gaharu Utara Dalam 6. Gaharu Utara Dalam 3.
Gaharu Utara Dalam. Makanan tak gajah itu. Gaharu Utara Dalam 4. Itu kali apa Mas Yandu? Kali. Gaharu Utara Dalam 6. Gaharu Utara Dalam 5. Gaharu Utara Dalam. Gaharu Utara Dalam 1. Ya, ini Gaharu Raya. Gaharu Raya. Gaharu Utara 2.
Gaharu Utara Dalam. Gaharu Utara 3. Keras toh. Gitu. Lepas kerannya boleh. Yang cepat.